Kemudian Allah kata apa? Laisa lahum min dunihi, tidak ada bagi mereka pada hari kiamat nanti min dunihi, selain daripada Allah, waliyun, orang yang boleh menjaganya, wala syafi'un, dan yang boleh memberi syafa' kepadanya. Di pada masa nanti, hari itu satu makhluk pun tak berguna dan tak boleh membantu kita kecuali Allah. Maka dia betul-betul cari Tuhan masa kat dunia, supaya di akhirat Allah bantu dia. Siapa yang kat dunia tak cari Tuhan, di akhirat baru nak cari Tuhan, tidak ada. Allah kata laisa lahum min dunihi waliyun wala syafi' la'allahum yattaqun. Semoga. Ini kemuncak. Tujuan peringatan daripada Al-Quran kemuncaknya apa? La'allahum yattaqun, supaya mereka dengan Al-Quran ini mereka akan menjadi orang yang bertakwa. Manusia tak mungkin jadi bertakwa kalau tak faham dan tak ikut Al-Quran. Okey, boleh ha?